Orang Malaysia termasuk aktor mereka telah mengakui kemajuan industri film Indonesia dibandingkan dengan negaranya. Mereka memuji kreativitas, kualitas produksi, dan keragaman tema dalam film-film Indonesia. Menurut mereka, Indonesia memiliki lebih banyak sumber daya manusia dan akses ke pasar yang lebih luas, yang membantu industri film Indonesia berkembang lebih pesat. Meskipun Malaysia juga memiliki potensi yang besar dalam industri ini, beberapa aktor mengakui bahwa Indonesia telah menempatkan dirinya sebagai pemimpin regional dalam perfilman. Macam mana komen kau dekat Indonesia pula sekarang ni? Indonesia, aduh, secara jujur lah, ni channel Tok Ayah je. Cina tak payah. Cina. Apa Cina? Saya jujur, diorang jauh lah sebenarnya dari semua segi lah. Dari segi konten diorang, dari segi support, dari segi appreciation terhadap karya diorang, especially daripada luar negara. Kadang-kadang bila saya tengok diorang bekerja kat sana tu jealous juga kan, sebab cuma mungkin mereka dapat lebih banyak attention lah. Itu yang membuatkan mereka jauh daripada kita lah. Dan mungkin sebab production normal ramai, jadi idea-idea diorang tu lain dan banyak. Jadi masing-masing compete untuk menghasilkan cerita yang baik. Itu bagi saya sangat baik lah, sebab ada competition yang sangat baik kan. Kalau kat sini kita punya pool of talent tu memang kuat, cuma dia kecil je berbanding dengan Indonesia. Dan Indonesia tu kalau seorang keluarkan cerita action, mungkin ada 10 lagi production lain yang keluarkan cerita action. Kalau kat sini mungkin setahun sekali baru ada cerita action. So persaingan sehat kat sana tu yang membuatkan mereka lebih advance lah. Itu yang saya nampak lah kat sana. Aku dengar cakap orang kata lah kalau dekat Indonesia pelakon filem dengan pelakon series ni dia ada macam Ada gap dia, orang kata lain dia punya cara orang dia. yang berlakon filem dia tak berlakon Dia series. rasanya Sinetron persepsi lah, dia orang yang berlakon filem jarang berlakon sinetron. Dan juga dari sinetron jarang pindah ke filem sebab dia dah memang stuck kat bidang sinetron kan. Tapi ada je yang crossover bang, ada yang crossover, cuma jarang lah. Kalau sinetron kat sana tu memang sebab dia punya kerja dia tu kan gila juga. So memang orang tak ada masa untuk buat filem. Kalau filem tu pula, kalau kita dah start kerja satu filem tu, kau kena spend 3 bulan untuk filem kan. Memang tak ada masa nak buat sinetron lah. Kalau sinetron dia kerja hari-hari. Memang boleh nampak jugalah kalau kita jumpa dengan pelakon ni, oh dia ni pelakon filem. Jumpa pelakon ni, oh dia ni pelakon sinetron. Adalah dia punya cap label tu nampak lah. You cannot fight with them on labor because as you know, it's cheaper there, so they can get. I work on a series and I have 100 over people. That's a series. In Malaysia, it's like 2 vans. There is like 100 orang lebih bekerja. Here, yes, they do pre-pro, but compared to what I've experienced there, they do more. Really, really more. So, like for example, I told you like before shoot, they already have a booklet or a entire file where every scene is storyboarded. Everyone knows this scene has how many shots, how many angles, and what is required. So there's no need for the director of photography or the director to shout and tell people like, we need this, we need that. Recently there was a big launch of this series where they say that they work without a script and all that, and the OTT actually said that we are very proud to have someone working with us who can do all that. I will tell them that it's actually shameful for you to say that. You shouldn't say all this. You should hide the fact that you don't have a complete script. You know, we need a script to have a storyboard, to have which camera. You tell me, wow, director terror, last minute dia boleh tahu ini angle tu angle. Itu kerja desperado, itu bukannya kerja proper. So don't do that. Lagi satu perbezaan yang besar sekali dengan industri Indonesia ialah industri Indonesia ini malu buat saya karena merekanya bahasanya satu, kitanya bahasa tiga. Kitanya ada 3 industri filem. Industri filem Cina, industri India, industri filem Melayu. Yang dibahagi-bahagikan. The industry is
we can move forward if there are less grants. I hope because there are loads of grants. You should have grant for making the filmmakers go for education, making the DOP go for courses, making the scriptwriter go to wherever, go to Indonesia, a retreat, learn, write what's happening, go to film festival, watch things, but not kita bikin movie. Because you can see a lot of non-filmmakers. I mean, yes, filmmaking is a business, tapi ini sudah jadi business. Orang yang tak ada pengalaman langsung dalam pembikinan film just take the grant and then yeah. The most important is scriptwriter. Kalau nggak ada cerita, kita nggak ada film. Kau menipu kalau kau cakap sikit pun kau tak tergelak tengok cerita ni. Daripada awal sampai habis dia punya punchline tu tak berhenti-henti weh. Aku ni penat tergelak kau tahu tak? Aku mula-mula masa tengok poster dia tu kan aku rasa macam ni cerita apa ni weh? Come on Malaysia, industri Indonesia dah step up dia orang punya game. Kita bila lagi? Bagilah peluang dekat anak-anak muda pula. Aku tengok berlambat cerita-cerita Indonesia yang baru ni semua anak-anak muda yang produce tau. Well, aku memang ada expectation yang tinggi dekat dia orang punya cinematography dan bila aku tengok cerita ni memang superb. Cerita dia memang tersusun rapi dan simple dan tak ada lawak-lawak yang IQ rendah ni. Aku memang seriously salute dengan dia punya penulis skrip ni. Macam mana dia boleh hasilkan punchline tu setiap masa. Pelakon dia memang simple, sempoi dan berhasil bawakan watak tu. Secara keseluruhan dia aku memang berpuas hati sangat dengan cerita ni. Movie terbaru daripada Indonesia yang berjudul Agak Lain ni mengisahkan tentang 4 orang sahabat baik ni yang tengah struggle cari kerja. Yang seorang tu baru keluar daripada penjara, yang 3 orang lagi ni buat rumah hantu tapi tak jadi-jadi, orang tak datang. Yang masuk rumah hantu tu pun dia macam tergelak balik sebab tengok hantu tu tak macam hantu. Yang seorang baru keluar daripada penjara ni baru je kena buang kerja. Lepas tu dia minta dekat 3 orang ni untuk ambil dia bekerja. 3 orang ni pun tengah survive struggle, lepas tu nak ambil dia bekerja. Memang tak lah. Bila si kawan yang baru keluar penjara ni tengok rumah hantu ni sedih semacam kan, dia nak bantulah, dia cari cara macam mana nak bantu. Disebabkan dia ni pandai menipu yang menyebabkan dia masuk penjara. Lepas tu dia pun macam cari idea lah macam mana nak settlekan ni. Kebetulan mak dia pun tengah sakit struggle, dia nak tolong mak dia juga. So dia ambil something daripada mak dia tu, macam dia pergi gadai kan. Masa ni terjadilah rumah hantu yang diorang bayangkan yang gempak atau macam tu. Ni part yang kelakar ni, baru first customer yang masuk dekat situ dah mati sakit jantung. Diorang ni punya pengecut tu kan sampai diorang decide untuk tanam sendiri mayat tu dekat kawasan rumah hantu tu, dalam rumah hantu. Part ni aku dah berdekat dah. Masa ni pula hantu tu datang kacau. Lepas tu bila orang datang, orang rasa macam tempat tu seram dan viral. Disebabkan dah viral, dia panggil hantu tu datang hari-hari untuk kacau orang yang masuk dalam tu. Diorang buat duit banyak weh daripada situ. Memang betul-betul mewah lah lepas tu. Ini kalau aku cerita sampai habis ni memang korang takkan tengok dekat wayang. Pergi tengok sendiri, cerita ni baru je keluar dekat wayang. Great Indonesian film. At this rate, aku rasa akan ramai yang fasih berbahasa Indonesia. Agak lain mengisahkan tentang 4 orang sahabat yang cuba untuk membuka kembali rumah hantu yang tidak berjaya, menghadapi masalah besar apabila seorang pakcik menghadapi sakit jantung ketika berada di rumah hantu mereka. Seriously, aku tengok poster cerita ni aku macam tak apa ni. Tapi aku rasa adalah dalam 2 ke 3 kali yang aku memang tergelak kuat gila. Aku suka cerita ni sebab dia bukan cerita lawak semata lah. Dia actually ada story yang interesting, yang ada misteri yang akan buatkan korang tertanya-tanya macam mana pengakhiran dia. And pasal lawak tu pun, yes, memang ada lawak yang kurang bijak, tapi kebanyakannya kena dengan situasi. Bukan tu je, dia ada juga sentuh almost all the main characters lah. Jadi kau ada emotional attachment to that character. And serious, at the end tu aku macam, ya apa hal weh, apa hal mengalir air mata ni. Seriously, aku dah start lapau sebelum aku keluar tu. Tapi ada 2 poin yang bagi aku agak kacau sikit. Salah satunya ada humor yang memang aku tak faham langsung lah. And also ada 2 product placement yang bagi aku agak panjang duration dia. Other than that, I really enjoy this film. Aku rasa kalau korang nak pick satu movie untuk minggu ni, please pick this movie. This really good. Nah, Sobat Maju, jadi industri perfilman Indonesia telah menunjukkan perkembangan yang signifikan dalam beberapa tahun terakhir, dan kita bisa saksikan pendapat mereka dengan film terbaru dari Indonesia yaitu Agak Lain, dan itu sangat disukai di negeri jiran tersebut. Bagaimana pendapat kalian?